Ari la. Ito hoy na. Ah, pinha ma hoy na. Pai lai. Gacitu ana. Kan gacitu kidan. Ana, unta ge mena ah. Ar gacitu ready maja ge bujhe ona. Ari la. Ar ema din lagbhag 5 saal baad in gacitu dai. To maja ge bujhe kidan. Adana kesa bahasa sering kena? Da likha pasa. Kesa bahasa sering? Gacitu kien. Ar huling rahai kien. Nes tu apa satu baida kena? Bang, alas satu baida kena. Alas satu thara kita. Adik kami. Nes tu adik kami hui kena, noy? Justin Selo. Bajarin tayo kena tahukan kan. Gimbal kan yang lain kan. Si ola oleh ramu dalam kan. Ah, kolam kan. Ini unik kan kena gini. Mana latar jora mena amara ana ahna iya samme masalahna Kita pura bawa kok iya kan? Paham, cuma pura lah guys. Kita nak kita kita ya, cuma